Di Amerika Syarikat, perang saudara telah mengambil alih negara. Texas dan California telah membentuk dan membentuk militia pasukan WF atau Barat, sementara Florida telah mencipta persekutuan sendiri. Seorang presiden jangka panjang memimpin pasukan kerajaan terhadap pergerakan pemisahan dan dia sering muncul di TV untuk membuat ucapan, kemenangan bersumpah adalah terima kasih kepada pertahanan negara-negara setia. Bagaimanapun, tiada siapa yang percaya kepadanya dan hanya masalah masa sebelum Washington DC dicapai oleh WF. Jurugambar Perang Lee menonton ucapan dari bilik hotelnya di New York dan bahkan mengambil gambar TV. Kemudian dia melihat pengeboman yang berlaku di tengah-tengah bandar. Keesokan harinya, Lee dan wartawan rakannya Joel mengambil pusat bandar untuk menampung protes di mana orang-orang yang terdesak memohon air mereka diberi jaket pendaflail sebelum Lee Ningles dengan orang ramai untuk mengambil beberapa gambar. Perkara-perkara yang tidak lama lagi menjadi ganas apabila pegawai polis cuba menolak orang ramai, hanya untuk orang ramai untuk membalas. Ini tidak menakutkan Lee yang hanya mengambil gambar, tetapi seorang juru gambar muda bernama Jasir terkena kekacauan. Lee segera menyeret Jasir untuk keselamatan dan belajar gadis itu adalah peminat kerjanya. Ketika dia memberikan jaket jasir, dia melihat seorang wanita bersenjata berlari ke kerumunan dengan bendera Amerika dan menolak jasir untuk menutupi tepat sebelum bom meletup, membunuh hampir semua penunjuk perasaan. Selama beberapa minit jasir tidak dapat mendengar apa-apa dan dia harus berurusan dengan kejutannya, namun Lee dengan cepat keluar untuk mengambil gambar semua mayat. Jasir memaksa dirinya untuk mengambil gambar juga, tidak mahu dilihat sebagai lebih rendah. Kemudian di sebuah hotel di mana semua wartawan tinggal, Lee dan Joel membincangkan pilihan mereka dengan mentor mereka Semi sementara Lee cuba memuat naik gambarnya tanpa mengira wifi yang perlahan. Terdapat khabar angin serangan besar pada 4 Julai untuk menjadikannya relevan secara sejarah tetapi mereka tidak pasti jika mempercayainya. Pada masa itu kuasa keluar yang sering berlaku sejak perang bermula dan itulah sebabnya hotel mempunyai penjana siap. Selepas beberapa penanaman, semi belajar kedua-duanya akan memandu melalui zon perang negara untuk mencapai DC tetapi tidak menutup barisan hadapan. Mereka mahu wawancara terakhir dengan presiden yang belum memberikan wawancara dalam 14 bulan. Malah wartawan ditembak jika mereka mendekati White House. Semi menganggap rancangan mereka gila dan juga tahu apa laluan terbaik untuk mencapai DC, jadi Lee meneka dia mahu mencapai DC juga. Walau bagaimanapun Semi mahu pergi ke barisan hadapan di Charlottesville, Virginia dan dia memerlukan perjalanan. Pada mulanya Lee dan Joel bimbang kerana Semi terlalu tua untuk berlari, tetapi pada akhirnya Lee bersetuju untuk membawanya. Selepas itu Lee cuba pergi ke biliknya di lantai ke-10 dan penyambut tetamu mengingatkannya bahawa kuasa itu datang dan pergi, jadi dengan menggunakan lift boleh menjadi risiko. Pada masa itu dia didatangi oleh Jasir yang telah mengucapkan terima kasih dan memberinya rompi. Lee memberitahunya untuk menyimpannya dan mendapatkan topi keledar untuk masa depan. Jasir menjelaskan dia menjadi juru gambar biasa setakat ini dan dia cuba menjadi perang, itulah sebabnya Lee adalah wira beliau. Kemudian di biliknya, Lee mandi untuk cuba berehat, tetapi dia dihantui oleh semua kekejaman yang dilihatnya dalam banyak peperangan yang ditutupi terdapat jumlah kematian, kemusnahan dan penyeksaan yang menjijikkan dan Li mengambil gambar-gambar itu sementara tidak dapat membantu mereka yang memerlukan. Keesokan harinya kumpulan itu bersedia untuk pergi dan Li terkejut melihat Jasir di dalam kereta. Dia mempunyai hujah dengan Joel yang menyeru kepura-puraan Li di banyak perkara. Dia baik-baik saja dengan Semi yang tidak dapat berlari dan semua wartawan bermula pada usia itu termasuk Li sendiri tanpa hujah-hujah yang tersisa, Lee bersetuju untuk membawa Jessia tetapi hanya jika mereka menjatuhkannya di Charlottesville dengan Sammy. Kumpulan itu berlepas dan apabila mereka meninggalkan bandar, Sammy mengingatkan Jessia untuk memberi perhatian. Jalan-jalan penuh dengan kereta terbengkalai atau patah sehingga mereka mesti memandu di sekelilingnya. Di pusat pemeriksaan, Aska pastikan untuk memeriksa ID wartawan mereka sebelum membiarkan mereka lulus. Semasa perjalanan, Semi dan Joel membincangkan jenis soalan Joel yang boleh dibuat semasa wawancara, seperti menyentuh subjek membubarkan FBI dan menggunakan serangan udara terhadap rakyat Amerika. Akhirnya mereka mendapati stesen minyak yang dijaga oleh tiga lelaki bersenjata. Mereka benar-benar memerlukan bahan bakar, jadi mereka berhenti berisiko. Pada mulanya lelaki tidak mahu berkongsi, tetapi mereka dengan cepat mengubah fikiran mereka apabila Lee menawarkan untuk membayar tambahan dan dalam mata wang Kanada. Semasa mereka mengisi tangki, Jesse melihat sesuatu di kejauhan dan pergi untuk memeriksa sementara salah seorang lelaki mengikutinya. Lee bimbang dan mengikuti mereka juga. Untuk menjijikkan Jesse, dia mendapati dua lelaki yang digantung oleh pergelangan tangan mereka selepas diseksa dengan teruk. Lelaki bersenjata itu menjelaskan bahawa mereka adalah penjahat dan kumpulannya telah berhujah tentang apa yang perlu dilakukan dengan mereka selama beberapa hari kerana mereka masih hidup. Dia memberi jasir kuasa untuk memilih tetapi dia membeku. Untuk mengalihkan perhatian lelaki itu, Lee membuatnya berpose dengan penjahat dan mengambil beberapa gambar. Kemudian apabila kumpulan itu kembali ke jalan raya, Jesse mengadu bahawa dia tidak mengambil satu foto dan tertanya-tanya jika dia sepatutnya membantu. Yang lain menjelaskan ini adalah kehidupan wartawan sehingga dia mesti membiasakannya kerana ia akan menjadi lebih buruk kemudian. Jesse tidak dapat membantu menangis tetapi berjanji akan menjadi lebih berani pada masa akan datang. Ketika kumpulan terus bergerak, mereka mendengar lebih banyak ucapan kosong dari Presiden di radio dan menonton kemusnahan yang mengelilingi mereka. Ada badan di mana-mana, tetapi sesuatu yang lain menangkap perhatian Lee dan dia membuat Joel menghentikan kereta. Kemudian Lee mengambil Jesse ke helikopter yang jatuh supaya dia boleh mengambil beberapa gambar yang menarik. Semasa berbuat demikian, Jesse memohon maaf kerana menjadi beban dan menerangkan kamera gaya lama yang digunakan untuk menjadi milik ayahnya. Dia sedang bersembunyi di ladangnya berpura-pura tidak ada yang berlaku yang mengganggu dia. Jessia tertanya-tanya jika Lee akan memotretnya jika dia pernah ditembak, tetapi Lee membiarkan dia mencapai kesimpulannya sendiri. Pada waktu petang, kumpulan berhenti untuk berehat. Semasa menonton tembakan di kejauhan, Lee mengulas tentang bagaimana dia digunakan untuk menutup peperangan sebagai cara untuk menghantar beberapa amaran, namun sekarang keganasan ada di sekitar sudut. Semi menyedari bahawa dia kehilangan kepercayaan dalam kuasa kewartawanan dan itulah sebabnya dia menjadi keras pada Jasier. Sementara itu Joel memberitahu Jasier ia adalah normal jika dia tidak dapat tidur selepas apa yang dilihatnya dan menawarkan keselesaannya jika dia memelukannya. Malam itu mereka tidur di luar seperti berkemah. Keesokan harinya mereka pergi ke kawasan itu dengan tembakan yang mereka lihat malam tadi. Li dan Jasir mengambil banyak gambar kerana dua kumpulan terus menembak satu sama. Lain dengan seorang lelaki yang terjebak di tengah-tengah. Pasukan melemparkan bom tangan asap untuk menawarkan beberapa penutup, namun sebaik sahaja lelaki itu cuba untuk menjalankannya, dia akan ditembak dan pendarahannya ditangkap pada kamera. Rakan sepasukannya menyeretnya ke keselamatan dan berusaha sebaik mungkin untuk menangani luka beliau malangnya lelaki itu tidak akan berhenti berdarah dan mati kerana Jesse mengambil gambar keseluruhan proses. Selepas itu pasukan memasuki bangunan dan wartawan mengikuti mereka. Mereka mencari lelaki pendarahan yang meminta pertolongan dan dia ditembak jatuh. Jesse tidak dapat menatap ketika pasukan selesai mencari bangunan. Akhirnya, Joel ketawa dengan pejuang seolah-olah ia adalah hari kerja biasa. Tentera menangkap beberapa musuh dan membawanya keluar untuk pelaksanaan yang Jesse mengambil gambar juga. Beberapa waktu kemudian, wartawan tiba di kamp pelarian. Semua hemah penuh sehingga mereka masih perlu tidur di dalam kereta mereka. Walaupun Jessie mengembangkan gambarnya dengan cara lama, dia terus ikatan dengan Lee yang menerangkan ibu bapanya juga berada di ladang yang berpura-pura tidak ada yang berlaku. Apabila Jessie akhirnya melihat gambarnya, dia kecewa bahawa mereka tidak kelihatan baik, tetapi Lee mengingatkannya ini adalah perkara biasa, hanya satu daripada setiap 30 foto yang layak. Jesse akhirnya mendapati gambaran yang sangat baik tentang lelaki yang mati dan Lee memuji kerjanya. Pada malam itu kumpulan itu dapat berehat dengan pelarian lain sebelum kembali ke kengerian pada waktu pagi. Perjalanan mereka berterusan ketika para wartawan menyaksikan kematian dan kemusnahan yang tidak pernah berakhir oleh jalan raya. Jesse mengambil lebih banyak gambar, meletakkan wajah rakan-rakannya pada tembakan untuk kesan tambahan. Akhirnya mereka sampai ke bandar yang kelihatan sangat normal, dengan orang-orang yang melepak di jalanan dan kedamaian di sekelilingnya. Mereka berhenti di kedai pakaian dan meminta kerani apa yang sedang berlaku, jadi kerani menerangkan bandarnya telah memilih untuk mengabaikan perang. Jesse meyakinkan Lee untuk mencuba pakaian, menunjukkan bahawa sedang berperang tidak bermakna dia tidak boleh mempunyai perkara yang baik. Dia menggoda penampilannya dan mengambil gambar senyuman Lee kerana ia adalah kali pertama dia melihatnya. Selepas itu Lee kembali ke Semi yang menegaskan ada lelaki bersenjata di atas bumbung. Dia juga mengatakan kehidupan ini tidak akan sesuai kerana ia membosankan. Beberapa waktu kemudian, kumpulan itu mendapati sarkas yang ditinggalkan dengan seorang lelaki mati di tengah-tengah jalan. Lee memeriksa kawasan itu dengan zoom kameranya tetapi tidak melihat sesiapa pun. Joel memutuskan untuk bergerak ke hadapan tetapi sebaik sahaja mereka menyeberangi gerbang masuk, tingkap mereka akan ditembak. Panik, Joel mempercepatkan dan berjalan di atas badan sehingga dia mendapati tempat yang selamat berhampiran trak untuk berhenti. Di sana mereka mendapati dua askar yang disamarkan yang sedang menunggu penembak di rumah untuk mendedahkan diri mereka. Ketika para wartawan bergerak untuk menutup insiden ini, penembak menembak mereka dan gagal. Jesse dan Lee mengambil gambar sementara Joel cuba menemuramah tentera, ingin mengetahui siapa mereka dan penembak itu. Bagaimanapun, tentera tidak tergolong dalam mana-mana pasukan, mereka hanya dua orang yang cuba membunuh seseorang yang mahu membunuh mereka sebagai balasannya. Selepas beberapa menunggu, tentera akhirnya menurunkan penembak dan kumpulan itu boleh pergi dengan selamat. Beberapa waktu kemudian, para wartawan melihat kereta sedang mempercepatkan untuk mengejar mereka. Takut yang paling teruk, Lee melambatkan untuk membiarkan mereka lulus. Walau bagaimanapun kereta, itu memandu di sebelah mereka dan seorang lelaki menjerit kepada mereka, memberi mereka ketakutan. Syukurlah ia hanya gurauan dan orang-orang ini adalah Tony dan Bohai, rakan-rakan wartawan dan rakan-rakan Joel. Ternyata pada malam mereka di hotel, Joel mabuk dan memberitahu Tony ke mana mereka pergi. Tony juga mendedahkan Joel telah melanda Jessia. Dia sangat teruja melihat mereka bahawa dia memanjat tingkap dan masuk ke dalam kereta dengan mereka, mengatakan mereka lebih menyeronokkan. Jessia terkesan dan mencuba helah yang sama, berakhir di dalam kereta lain. Bohai suka dia lebih baik daripada Tony dan mempercepatkan untuk pergi dengan Jessia. Lee bimbang walaupun Tony mengatakan Bohai boleh dipercayai dan dia semakin gugup apabila mereka berhenti melihat kereta lain di hadapan mereka. Tiba-tiba sebuah kereta tentera berlalu dan Lee terpaksa pergi dari jalan untuk mengelakkan terhempas. Nasib baik dia berhenti kenderaan sebelum mereka dapat memukul pokok mereka dengan cepat kembali ke jalan dan mencari kereta bohai ditinggalkan oleh ladang dengan pintu dibuka. Kumpulan itu pergi untuk menyiasat dan mendapati Bohai dan Jasir ditangkap oleh lelaki bersenjata setia yang menjaga mereka berlutut ketika menjatuhkan badan di kubur besar. Semi menegaskan bahawa dudes ini bukan tentera biasa kerana mereka jelas melakukan ini secara rahsia, tetapi Joel berpendapat ID akhbar mereka boleh memastikan mereka selamat di mana-mana. Li, Joel, dan Tony mendekati lelaki bersenjata dan menjelaskan bahawa Bohai dan Jasir adalah sebahagian daripada kumpulan wartawan mereka, bersumpah mereka hanya akan ke Charlottesville untuk menampung cerita tentang pembukaan universiti lagi. Tanpa ragu-ragu, lelaki bersenjata menembak Bohai, meninggalkan Jasir terkejut dan membuat Tony menangis. Lelaki bersenjata itu meminta mereka di mana mereka berasal, jadi Li, Joel, dan Jasir menyebut negeri mereka. Walau bagaimanapun, apabila Tony menjelaskan dia dari Hong Kong, dia juga ditembak. Ketika semua orang panik, Sammy muncul di dalam kereta dan memukul tentera dengannya, menyebabkan mereka jatuh di kubur. Jessie secara tidak sengaja jatuh juga dan dia terpaksa memanjat tumpukan besar badan untuk keluar. Joel membantunya dan kumpulan itu kembali ke dalam kereta untuk mengusir, mengabaikan orang bersenjata yang tersisa yang cuba menembak mereka ketika mereka melarikan diri. Di jalan raya, Jesse dan Joel mengalami kerosakan dan Jesse muntah. Mereka hampir tidak melakukan perjalanan satu atau dua batu sebelum Sammy mengumumkan dia tidak dapat memandu lagi dan kumpulan itu mendapati dia ditembak. Mereka memindahkannya ke tempat duduk belakang dan Joel mengambil alih roda, memandu secepat mungkin melalui hutan yang terbakar. Akhirnya mereka sampai ke pangkalan tentera WF di Charlottesville di mana mereka mempunyai bendera dengan hanya dua bintang. Malangnya sudah terlambat, Semi sudah mati. Ketika Joel berteriak di angin, para askar mengambil tubuh Semi dalam kotak. Lee menatap gambar yang dia ambil dari Semi yang mati, hanya untuk memadamkannya. Beberapa saat kemudian, mereka belajar dari rakan-rakan wartawan bahawa kebanyakan orang setia telah menyerah diri, jadi DC tidak ditakrifkan kecuali beberapa askar yang tinggal. Kematian Presiden sudah dekat, yang bermaksud kumpulan itu tidak dapat menemu bual mereka. Joel sangat kesal kerana ia bermakna semi mati tanpa apa-apa. Lee dan Jasir mengambil sedikit masa untuk bersedih bersama dan Jasir mengakui hari-hari yang lalu dia merasakan yang paling takut dalam hidupnya, tetapi juga yang paling hidup. Kemudian ketika Lee mencuci darah semi dari kereta, ketiga-tiga mereka bersetuju untuk pergi dengan WF supaya mereka dapat menutup serangan mereka ke White House. Kebanyakan para loyalis mungkin telah menyerah tetapi masih ada cukup untuk menjaga perjuangan di jalanan. Ketika WF menyerang Memorial Linchong, para wartawan mengikuti tentera melalui kawasan tersebut. Jesse mengambil banyak gambar yang memberi kesan, tetapi Lee membeku ketika dia dilanggar oleh pisnya. Joel membuatnya keluar ketika tangki dan helikopter membersihkan jalan di jalanan, membolehkan mereka terus bergerak tentera pergi ke bumbung yang berbeza untuk menubuhkan garis pertahanan dan wartawan bersembunyi di belakang sebuah kereta berperisai untuk mengikuti cerita. Tiba-tiba letupan menyebabkan kereta berperisai pergi, jadi kumpulan itu perlu bersembunyi. Jesse lebih perlahan kerana dia terus mengambil gambar, terutama seorang lelaki yang terbakar. Dia juga mendapat beberapa tembakan besar tangki akhirnya memecahkan dinding di sekitar White House. Lee masih bergelut dan juga menangis, jadi Joel harus terus bergerak berdekatan, wartawan lain dan juru kamera beliau merekodkan keseluruhan perjanjian itu. Pada masa itu mereka melihat beberapa ejen perkhidmatan rahsia membawa Presiden keluar dari White House dan meletakkannya di dalam kereta. Tiga kenderaan meninggalkan kawasan itu dan sebaik sahaja mereka terhempas di jalanan, para askar mengelilingi mereka untuk menembak setiap orang di dalamnya. Jesse mengambil lebih banyak gambar, namun Lee meneka ini adalah umpan dan menyeret kawan-kawannya ke White House untuk mencari Presiden sebenar. Sesetengah askar melihat ini dan mengikutinya. Di dalam rumah putih, mereka mendapati beberapa badan dan tidak banyak lagi. Askar-askar tidak lama lagi tiba dan memulakan carian menyeluruh yang membawa mereka untuk mencari ejen yang menyerah diri di bilik persidangan. Li yang lebih berjaga-jaga mengambil gambar dengan jasi kerana ejen itu menjelaskan bahawa dia mahu merundingkan penyerahan presiden, meminta dia dibawa ke negara neutral. Bagaimanapun, tentera hanya menembaknya dan terus masuk ke dalam rumah putih. Lebih banyak ejen rahsia membakar koridor dan wartawan melakukan yang terbaik untuk terus mengambil gambar setiap kematian. Mereka berjalan melalui pelbagai bilik, menembak seorang loyalis selepas yang lain tanpa belas kasihan. Apabila mereka sampai ke kawasan di belakang, Jasir mengambil risiko dengan berdiri di tengah-tengah lorong untuk gambar dan Li melompat di hadapannya kerana musuh akan membakar api. Jasir jatuh ke tanah dan tidak teragak-agak untuk mengambil gambar Li yang ditembak mati di hadapannya. Selepas itu Jasir ditinggalkan dalam keadaan kejutan selama beberapa saat sehingga Joel memintanya untuk datang ke pejabat Oval. Tentera telah mengelilingi Presiden tetapi sebelum mereka dapat menembak, Joel meminta mereka menunggu kerana dia memerlukan petikan. Presiden berkata, jangan biarkan mereka membunuh saya dan Joel memutuskan yang akan dilakukan. Sekarang tentera akhirnya menembak Presiden ke bawah, memenangi perang. Gambar terakhir Jesse adalah tentera yang berpos di sebelah badan seolah-olah ia adalah tembakan memburu.